ditubuhkan pada tahun 1987 sebagai alternatif kepada cadangan sebuah padang golf. Taman Alam Kuala Selangor terletak di muara Sungai Selangor dan merupakan kawasan pemuliharaan penting bagi hutan bakau pesisir pantai dan sungai. Hutan paya bakau amat penting kerana ia menjadi penampan antara kawasan darat dan laut. Ia turut menstabilkan kawasan pinggir laut, mengelakkan hakisan dan melindunginya serta komuniti yang tinggal berdekatan dari ombak dan ribut. Menjadi pengantara kawasan darat dan air, ekosistem hutan paya bakau terdiri daripada hidupan darat dan akuatik. Zon pasang surut ini ditenggelami air laut semasa air pasang dan menampakkan dataran berlumpur apabila air surut. Hutan paya bakau boleh hidup dalam keadaan yang paling mencabar. Tahukah anda, pokok bakau boleh hidup dalam air yang mengandungi kandungan garam 100 kali lebih tinggi berbanding tumbuhan lain? Pokok bakau mempunyai keupayaan luar biasa untuk menyesuaikan diri dengan kawasan yang mempunyai kemasinan tinggi. Sesetengah tumbuhan mempunyai kelenjar pada daunnya untuk menyingkirkan garam berlebihan. Tahukah anda, kawasan lumpur dan berpasir yang menjadi tempat pokok bakau tumbuh kurang oksigen dan pengudaraan? Untuk menyesuaikan diri dalam keadaan ini, pokok bakau mempunyai akar yang menjulur keluar yang membolehkan ia mendapat oksigen walaupun bahagian akarnya ditenggelami air. Air laut yang sentiasa pasang surut membawa kekayaan nutrien yang berterusan untuk manfaat pokok-pokok dan komuniti haiwan di sini. Semasa air surut, ketam rebab keluar dari lubangnya untuk mencari makanan. Ketam rebab jantan mempunyai sebelah sepit yang besar, digunakan untuk menghasilkan pergerakan dan getaran di permukaan lumpur untuk menakutkan lawannya dan mempertahankan kawasan. Ikan belacak ialah spesies ikan yang banyak menghabiskan masanya di luar air, di kawasan berlumpur di hutan paya bakau. Ikan belacak kelihatan di permukaan sedimen yang telah dibawa oleh air pasang surut, memakan mikroorganisma, alga dan tumbuhan kecil. Ikan, udang, ketam, haiwan bercengkerang dan cacing menjadi makanan kepada ratus ribuan spesies burung air tempatan dan yang bermigrasi. Taman Alam Kuala Selangor terletak di laluan burung migrasi Asia Timur, Australasia. Setiap tahun, ratus ribuan burung migrasi melalui kawasan ini dalam perjalanan ke Australia dari Siberia untuk mengelak musim sejuk. Terdapat beberapa spesies burung yang membina sarang di sekitar tasik buatan manusia di taman alam ini. Ini burung pucung seriap jantan. Ia berperanan mengumpulkan ranting dan dahan untuk burung betina membina sarang. Dalam tempoh 3 bulan, ia akan bertelur, menetas dan menjaga anaknya sehingga ia meninggalkan sarang tersebut. Terdapat beberapa laluan untuk menjelajah Taman Alam Kuala Selangor di mana lebih banyak hidupan liar menakjubkan dapat ditemui.
Memerang licin merupakan spesies memerang terbesar di Asia Tenggara. Tahukah anda, memerang suka berehat di siang hari dan hanya aktif pada waktu malam? Taman Alam Kuala Selangor amat mudah untuk diakses dan penuh dengan kekayaan alam semula jadi. Ia menjadi sebuah santuari berharga untuk memahami kepentingan hutan paya bakau dan hidupan liar menakjubkan yang hidup di dalamnya.